بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'd Taiman malik atang kuasa tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala taman yang kita panjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah rahmatnya Allah Subhanahu wa taala bagi kita sama-sama peluang berada di dalam rumah Allah Subhanahu wa taala setelah kita menunaikan fardu uh, maghrib secara berjemaah dan insya-Allah pada malam ni kita akan teruskan lagi kitab pengajian kita kitab Syama'il Muhammadiyah sallallahu alaihi wasallam pada bab yang seterusnya bab yang ke-18 babu majaa fi sifati izari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bab yang datang pada membicarakan kain sarung baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam bab ni uh, Imam Tirmizi rahimahullah taala bawa kepada kita satu bab berkaitan dengan kain sarung baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kain ini antara pakaian yang dipakai oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan seluar juga adalah pakaian yang pernah dipakai kita pernah bincang panjang bab ni dalam kita bincang bab pakaian, bab komis, bab uh, beberapa benda berkaitan dengan pakaian, dah bincang dah. Cuma malam ni ada sedikit tambahan berkaitan dengan kain, maknanya pemakaian kain ini adalah benda yang biasanya dipakai oleh baginda Nabi SAW. Beberapa hadis yang Imam Tirmizi susun dalam bab ni ada lebih kurang 1 2 3 4 hadis saja dan insya-Allah kita akan habiskan keempat-empat tu pada malam ini pada bab ni Kata Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu akhrajat lana Aisyatu qis'an mulabbada wa izaran ghalidha fa qalan ruhu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi ini Aisyah radhiyallahu taala anha menunjukkan pada kami sehelai pakaian yang renyuk dan kain sarung yang kasar kata Aisyah radhiyallahu taala anha inilah dua pakaian yang sedang dipakai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika nyawa dia dicabut daripada hadis tu kita ada beberapa benda yang kita tahu yang pertama adalah pemakaian kain itu ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat Nabi pakai dia dua jenis kain satu kisaan kisak tu adalah merujuk kepada pakaian yang dipakai di atas bahagian badan dia maksud daripada bahu sampai ke pusat tu ada satu pakaian yang kita panggil dia sebagai kisak yang kedua adalah izar izar itu adalah pakaian yang dipakai daripada pinggang ke bawah. Maknanya daripada bahu sampai ke pusat, daripada pinggang sampai ke bawah ada dua jenis pakaian yang Nabi sallallahu alaihi wasallam pakai. Fokus Aisyah bukan apa pakaian dipakai, tetapi material yang digunakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk buat jenis pakaian tu. Kedua-dua perkataan mulabada dan ghalidha menunjukkan kata yang pertama adalah kain pakaian yang renyuk dan kain sarung yang kasar. Renyuk ni maknanya apa tuan-tuan? Kalaulah baju kita biasanya ni kalau dia dalam peringkat renyuk ni maknanya kain dia tu jenis kain yang bukan kain yang jenis mahal. Kain yang biasa, kain yang kita katakan apa uh, kain yang rendah kualiti dia dan kain sarung hak izar hak nabi sallallahu alaihi wasallam ni pakai adalah ghalidha. Ghalid ni maksud dia kasar. Kain dia tu adalah jenis kain yang kasar. Antaranya ulama bagitau ini adalah sifat tawaduknya baginda nabi sallallahu alaihi wasallam zuhudnya hidup di dunia. Padahal nabi ni kalau nak pilih hidup kaya boleh tak? Boleh. Nabi SAW kemampuan untuk kaya tu lebih daripada semua orang. Tetapi baginda Nabi SAW memilih untuk hidup dalam keadaan biasa. Kalau Nabi nak kaya, lebih daripada kaya Nabi boleh kaya. Bukti yang paling kecil saya habis kata tuan-tuan. Yang senang kita fikir apa dia? Yang pertama sekali adalah harta-harta rampasan perang yang diperolehi oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah satu jumlah yang sangat besar. Antaranya adalah dalam peperangan Badar. Dalam perang Badar orang Islam 313 orang, orang bukan Islam dekat 1000 orang. Dalam masa yang sama orang Islam ketika tu beberapa sahaja unta kuda pun hak jenis season hak jenis pancaknya hak dulu kala punya hak jenis macam lama-lama padahal orang kafir Quraisy bawa dengan ratusan kuda dan ratusan daripada uh, unta dan sebagainya kenderaan-kenderaan yang besar ni kekalahan mereka di Badar menyebabkan semua harta-harta depa -harta ni jadi ghanimah harta rampasan perang. Kalau kita secara congak biasa je kita boleh kira. Agak-agak lah tuan-tuan ya. -tuan, eh? Saya beritahu. Sekor unta harga dia berapa? Tuan, tuan rajin buat korban unta tak? Tak buat. Aku sendiri tanya, aku sendiri jawab. Standard dah. Jawapannya lebih kurang RM12,000. Agak-agak lah. Sekor kalau RM12,000. Kalau 100 ekor, Kalau dua atau ekor, ni nak bahagi antara tiga atau tiga belah ni. Tak masuk kuda. Kuda sekor betul Bukan ekon kuasa kuda. Ha, tu murah ya. 1.5 horsepower. Bukan ada kuda dalam tu. Dia kuasa kuda. Injin dia tu lama kuasa kuda. Kuda ni main ya, lah. RM30,000, RM35,000. Nama kata kuda tu dia main. Kalau lah 100 kuda. Kalau 200 kuda. Tu tak masuk hamba-hamba yang menjadi... Uh, sebahagian daripada ronima harta rampasan perang Jadi banyaklah Kalau Nabi SAW nak kaya tuan-tuan Lebih daripada kaya Nabi boleh kaya Bukti kedua kalau Nabi nak kaya Nabi SAW pernah di-offer Oleh malaikat Untuk tukar bukit-bukit Di keliling Mekah tu nak jadi mah Pernah di-offer Tuan-tuan pernah pergi tak Mekah? Mekah ni bukanlah satu negeri yang ada apa. Mak maksud saya tak ada apa ni adalah dia ada bukit-bukit yang batu. Tuan-tuan daripada Madinah ke Mekah ke Mekah ke Madinah ke Tuan-tuan boleh tengok dalam perjalanan tu ada apa? Kosong je Bukit-bukit batu, bukit-batu, bukit-batu -bukit, Tengah-tengah jalan, kadang-kadang tengah bah tu ada beruk Saya pun tak tahu mana main beruk Cuma itu macam duduk sana tu. Lepas tu geng-geng umrah di berhenti bas. Buka pintu sikit bagi ya buah-buahan lah. Macam-macam kita -macam, ambil, ambil semua. Terjalan balik. Ada jalan sikit dari tu duduk belah unta tengah-tengah pada masyarakat tu. Adalah pokok-pokok sikit-sikit gitu. Macam tu je. Dia, dia punya bumi dia tu. Kebanyakannya adalah berasaskan daripada batu dan bukit berlambak-lambak. Tak ada benda apa pun di dataran bumi tu. Kalau nak tukar semua tu jadi mai, tentu tak boleh bayang. Mai saya downgrade kita punya kita punya apa? gambaran. Ni. Ni orang panggil kalau mai macam ni, orang orang panggil mai wafer atau bar. Bukan bar arak tu. Bar bentuk bar jadi ni. Chocolate bar tu kan nak seketul gitu. Lebih kuranglah sekilo mai besar ni. Sekilo mai tebal ni Lebar dia pun lebih kurang macam ni juga lah. Tapi berat. Berat sikit lah pada ni. Sekilo lah. Ni tak tahu berat banyak mana. Sekilo mai, tak tahu berapa sekarang ni. Tak tahu. Hamba tak tahu mai apa, apa semua. Jadi warak tu. Aku habis sendiri tanya. RM175,000. Harga. Kita belilah. Kalau kita pergi jual kat orang. Dia kira murah sikit RM160 lebih. Dia balas sikit ke atas tu. Itu besar lah bisnes dia tu. Yang ni RM170. Agak-agak tuan-tuan. Tak payah bukit bukau di Mekah pun tak ya tak ya tak ya. Tonton bawa main drone daripada Mekah tu bawa main masjid kita. Ni saya bagi kat tonton satu je. Bangunan bukit tinggi sampai ke atas tu. Agak-agak dia dia macam piramid lah contoh. Agak-agak tuan-tuan lah. Satu bukit yang panjang macam tu. Berapa banyak bar kita boleh dapat macam ni? Banyak lah Ustaz. Agak-agak emas -agak, tinggi daripada sini tu. Banyak lah. Banyak lah setakat beg bijan tu Berapa banyak boleh beli <laughs> Lambak jangan tanya Lambak-lambak boleh beli Jangan kata beg cacang boleh beli Kulit bewak, kulit boyak, kulit nak apa aku tak tahu Kulit beruk lah pasal boleh Kalau lah satu bukit sahaja Dah harga dia mungkin ratus juta tak tahu apa Bilion, trilion dah Tu kalau tuan-tuan nak kumpul bukit bukau di sekeliling Mekah tu nak tukar bagi jadi mai agak-agak Nabi SAW punya kekayaan tu macam mana level Nabi boleh hidup tu huh, hebat lah tuan tak payah tanyalah lah yang nombor tiga pernah datang pada Nabi SAW satu malaikat yang tak pernah turun sebelum ni masa tu Nabi SAW duduk dengan Jibril AS turun satu malaikat dia tanya Allah utuskan aku untuk offer pada kamu. Atakunna abdan rasulan am takuna malikan rasulan? fi makna hadis? Aku diberi uh, diarahkan oleh Allah supaya tanya kamu, adakah kamu ni nak jadi seorang hamba dalam masa yang sama untuk menjadi seorang rasul? Ataupun kamu ini nak menjadi seorang raja dalam masa yang sama seorang rasul. Nak yang mana? Nabi Daud AS, Allah bagi kerajaan luar biasa pada dia dan anak dia. Dia doa pada Allah Ta'ala dalam Quran. Rabbi habli mulkan la yanbagi li ahadim min ba'di. Wahai Allah, bagi ke aku kerajaan yang tak ada siapa pun boleh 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 challenge kerajaan yang kau bagi kat aku tu tak ada bagi hak aku Nabi Daud minta kat Allah tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam di offer oleh Allah hu hebatlah tonton dah habis kerja habis belajar habis universiti lah apa semua ambil ijazah ambil master semua lepas tu tengok dekat paper ada iklan kerja kilang ke ada kerja pejabat mana ke contoh jabat intel ke apa contohlah kan kalau belah pulau tu kilang-kilang besar-besar ni, kata lagi kita bagi contoh, kilang Intel. Kita buat hantar resume Zumi lah apa semua hantar, kita pergi interview, lepas 2-3 hari, mereka telefon kata, Encik main interview baru ni kan, tak apalah Encik diterima kerja. Kita pun okey lah masuk kerja. Tapi ada satu orang, dia habis belajar universiti, dia duduk di rumah, ada orang tekan bel kat rumah dia, ting-tong, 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 dia pun buka pintu. Nampak nampak macam ada satu orang putih yang tinggi besar tu. Ada dua tiga orang lagi ada satu Chinese seorang tu. Eh, you siapa? Kita orang daripada kilang Intel. Kita ada telefon universiti. Universiti bagi tahu awak ni terlalu hebat. Jadi kami main rumah, kami nak offer, mau tak jadi supervisor di tempat kerja kami. Hu, kilang main rumah. Kerja mencari dia. Tuan-tuan bagi tahu saya, kita pergi interview orang telefon panggil pergi kerja hebat ataupun Kilang tu mai berdiri depan rumah hang merayu supaya hang pergi kerja tempat dia. Siapa lebih hebat? Kilang mai cari hang lah hebat. Nabi SAW Allah hantar mai malaikat offer nak jadi raja ke nak jadi rasul dalam masa yang sama, nak jadi hamba ke nak jadi rasul dalam masa yang sama. Nabi SAW memilih untuk hidup dalam keadaan biasa. Tak apalah aku jadi hamba dengan dalam masa yang sama aku jadi rasulullah tak apa tak ada masalah. Kerana bila aku kenyang, aku boleh terima kasih pada Allah. Bila aku lapar, aku boleh mohon hari-hari dengan Allah Ta'ala. Maksudnya hubungan aku dengan Allah Ta'ala luar biasa. Nabi SAW, kalau nak kaya, Nabi boleh kaya. Nabi tak payah tumpang tuis apa pun, Nabi tak payah tumpang. Tapi perangai Nabi SAW, tuan-tuan, dia ni tak suka duit ada kat badan banyak-banyak. Nabi sini suka bagi kat orang. Pernah sekali dalam Riyadu Salih ada satu hadis. Nabi SAW semayang. Assalamualaikum, Assalamualaikum. Nabi tak tak dan wirid apa? Tergesa-gesa. Nabi langkah, langkah, langkah. Nabi Al hari pergi. Kami kata sahabat. Eh, sebab apa ni Nabi tiba-tiba ni macam cepat sangat Nabi mana ni? Rupanya, bila Nabi SAW balik main. Nabi kata, ada beberapa kepingan wang dinar kepada aku ni. Aku tak mau simpan ke aku lama. Aku takut jadi apa-apa. Aku pergi infak fi sabidillah. Aku bagi pada orang yang susah satu perangai Nabi SAW Ada kemampuan untuk hidup dengan kaya Ada kemampuan untuk hidup dengan mewah Tak payah tumpang tu dengan siapa Orang kata Yalah Nabi kahwin dengan Khadijah tu Sebab Nabi berhajatkan daripada apa? Kepada kemewahan dan kekayaan Kerana Khadijah ni dia business worldwide Bukan meniaga sini je tuan-tuan Niaga luar negara Nabi pernah jadi staff pada Khadijah radhiyallahu taala anha. Bawa barang dengan Maisarah radhiyallahu taala anhu. Dia nama macam perempuan tapi dia lelaki. Pi berniaga barang bisnes hebat niaga ni. Maknanya Khadijah bukan businessman, business woman yang biasa-biasa dia punya bisnes, punya link dia tu sampai luar negara bawa barang niaga macam kita sekarang ni kita kata import export hak jenis duduk dekat ni apa jetty ferry hak jenis kapal besar-besar kalau bahasa kita ni maknanya Khadijah orang yang berharta Orang mula cari ruang nak kutuk, nak kata kat Nabi SAW. Ialah walaupun Khadijah dah agak berumur. Nabi sanggup juga kahwin dengan Khadijah. Kerana beranggapan Khadijah ni kaya boleh dapatkan kewangan. Eh, Nabi tak payah harap duit Khadijah lah. Nabi sendiri pernah di offer. Nabi tak mau. Sebab apa nak harap duit Khadijah pula? Bukti kedua sebab apa Nabi tak mengharapkan duit Khadijah adalah pertama. Isteri pertama Nabi SAW nama apa? Khadijah. Isteri kedua Nabi sallallahu alaihi wasallam apa? Saudah. Isteri ketiga Nabi sallallahu alaihi wasallam apa? Aisyah radhiyallahu taala anha. Kalau benarlah duit Khadijah ini digunakan untuk seronok dan saja nak senang Saudah melintas pi ke Aisyah. Aisyah kata apa? Tiga bulan rumah kami tak berasap dapur kami. Berlalu satu bulan purnama. Berlalu satu bulan purnama. Berlalu satu bulan purnama. Tetapi rumah kami tak ada makan. Ma'indana illal aswadain al-ma' wa tamr. Kami tak ada benda apa kami nak makan. Kecuali dua. Satu ayak kosong dan satu lagi tamar. Kurma. Dua benda tu je ada dekat rumah kami. Eh, kalau betul lah nak cari duit untuk Khadijah. Pasti Nabi akan belanja pada isteri kesayangan Nabi SAW itu adalah Aisyah. Tapi di zaman Aisyah itulah zaman kemelesetan ekonomi kalau bahasa kita. Maknanya susahnya tak berapa makannya lah. Nabi tak payah harap duit Khadijah. Kerana Nabi pernah dioffer oleh orang-orang yang duduk di uh, jadi pemimpin-pemimpin Quraisy ketika itu, "Kalau kamu nak duit, jama'na lahu amwalana. Kami boleh kumpul duit kami bagi kat dia." <laughs> Duit pemimpin Quraisy bukan duit kita. Dalam Hong Leong Finance tak banyak mana. Duit kita dalam bank rakyat tak banyak mana. Tu, bapak penyamun tu siapa dia? Geng-geng Quraisy tu dulu tu, hak kapiak Quraisy tu. Pemimpin-pemimpin Quraisy duk simpan ketui punya banyak tu. Simpan ketui di rumah ke, simpan ketui apa jangan tanya. Tapi hebatnya depa tu. Depa bukan nak bagi duit depa seorang, nak kumpul duit semua orang bagi kat dia Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau Nabi nak kaya, Nabi tak ya harap siapa. Tonton kita akan baca, saya tak pasti kita dah habis ke? Ha, dah habis dah. Baj baju besi. Tonton ingat saya habaq zatal fudul. Apa dia? Salah satu daripada baju besi Nabi yang Nabi terpaksa gadai pada Yahudi sebab Nabi tak ada benda nak makan, Nabi ambil duit tu sebab nak guna dan Sampai akhir hayat Nabi SAW, Nabi tak sempat nak tebus tu. Nabi boleh telif, telefon pula. <laughs> Kalau bahasa kita, boleh miscall lah Abdul Rahman bin Auf. Boleh tak lah daripada tolong? Tolonglah Nabi. Semua nak tolong. Tak payah Abdul Rahman bin Auf. Semua orang nak tolong. Sampai hari ni tuan-tuan pergi Madinah. Sampai hari ni tuan-tuan tengok Wakaf Sayyidina Osman bin Affan Dia pada buat bangunan Hasil duit tu duit Sayyidina Osman Sampai tak habis Kalau sebanyak tu duit dia Awak dia tak boleh tolong Nabi SAW Lebih pada boleh tolong Sebab apa? Sebab Nabi jenis tak habiskan orang Nabi susah Aku susah Aku Tapi umat aku susah Aku akan guna duit dia pun ni untuk bantu umat Bukti Nabi SAW beli telaga Daripada duit Sayyidina Osman sebab Nabi kata siapa wakafkan telaga ini untuk Allah nanti aku jamin dia masuk syurga. Sayyidina Osman beli bukan untuk kepentingan Nabi tau. Kepentingan ummah bersama semua orang boleh minum air. Sayyidina Osman guna duit dia. Adapun untuk kepentingan pribadi Nabi nak makan, family nak makan, tak ada. Biar isteri, aku susah Tiga bulan tak berapa, tak apa? Berasap dapur. Biar aku susah. Jenis tak tumpang tui dengan mana-mana kesenangan manusia. Hampa senang, rezeki Allah bagi. Ambil kat hampa. Itu perangai. Bukti yang paling kuat apa dia? Ni balik pada hadis kita. Ketika Nabi SAW wafat, Nabi pakai pakaian yang sangat biasa. Kain pun renyuk dah. Kita ni harap lah. Gajah duduk, mangga. Bangga, bersarung mangga. Gajah duduk, gajah menerap, gajah guling. Macam-macam. <laughs> Beli. Lembutlah kainlah kain lah kita pakai itu semua. Nabi tak ada. Padahal dia pemimpin umat. Patut pemimpin lah dapat hebat. Tak, Nabi ajar dah. Pemimpin paling teruk sekali. Biar orang duduk di bawah dia jadi elok. Dia duduk atas. Inilah pemimpin. Sebab apa? Sebab pemimpin-pemimpin ini dilantik oleh Allah. Bukan melalui lantikan manusia pilihan raya. Pilihan raya, lantikan manusia jadi menteri. Boleh jadi bagus. Boleh jadi tak bagus. Boleh jadi tak bagus. Boleh jadi bagus, tak tahu, okey atau tak okey. Mungkin masa kempen macam lain, dah menang boleh jadi macam lain. Mungkin masa menang tak jadi macam lain, masa kalah jadi macam lain. Mungkin masa menang elok, masa kalah lompat parti, contohnya. Mungkin masa menang elok, masa kalah elok, masa menang pakai slot pendek, contohnya. Jadi, tak boleh jangka Nabi SAW, pemimpin yang tak pernah orang cari salah. Kerana di hujung usia Nabi pun tak ada ruang dan peluang orang nak kutuk atau nak cari salah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis berikutnya, Ash'ath bin Sulaim berkata, beliau mendengar makciknya bercerita mengenai pakciknya Ubaid bin Khalid. Kata Ubaid, bainama baina ana amshi bil Madinah. Idza insanun khalfi yaqulu irfa' izaraka fa innahu atqa wa abqa. فإذا هو رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما هي بردة ملحاء قال أما لك في أسوة فنظرت فإذا إزاره إلى نصف ساقيه بيت Hadis الثاني kedua adalah berkaitan dengan kata bin Satu hari baina ana amshi. Satu hari masa aku duduk jalan-jalan, iza insanun ada satu di Madinah, ada satu suara di belakang aku yaqulu dia berkata irfa' roka, angkat kain kamu. Ubaid kata, uh, kata Ubaid, aku jalan-jalan aku dengar suara, angkat kain, angkat kain, angkat kain macam tu. Aku pun kalih tengok belakang. Fa bukan fa atqa wa abqa. Dia apa? wa Supaya ia tidak kotor dan tidak cepat rosak. Supaya tidak kotor dan tak cepat rosak. Siapa kata? Ada satu suara daripada belakang kata kat dia, angkat kain tu supaya kain tu tak kotor dan supaya kain tu tak rosak. Kata macam tu. Maka aku pun kali belakang kata Ubaid. Fa'idah huwa Rasulullah SAW. Tiba-tiba hak belakang aku tu adalah Nabi Muhammad ada belakang aku sallallahu alaihi wasallam. Aku kata qultu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna ma hiya burdatun malha wahai Rasulullah ia adalah burdatun malha. Burdah tu maksud dia apa? Burdah ni maknanya sejenis kain yang bercorak jenis panjang-panjang-panjang tu dan malha adalah yang bergaris hitam dan putih. Kain burdatun malhaq ni adalah sejenis kain yang murah, yang biasa, yang biasa biasalah Tak penting sangat kain tu orang jenis pakai. Uh, jenis orang kampung-kampung pakai macam tu. kain biasa aja, Dia cakap macam tu. Wahai Rasulullah, kain ni kain biasa aja, Biar pi lah nak rosak pun tak apalah. lah. Biar pi lah rosak pun. Dia cakap macam tu. Maka Nabi SAW kata, Amma lakafiyah uswah. Dia kata, bukankah eloknya engkau menjadikan aku ni sebagai satu suri teladan yang baik untuk aku? Han tak tengok ke aku pakai macam mana? Han tak mau ke ikut aku? Nabi cakap macam tu. Walaupun kain tu kain buruk, han tengok, han tengok aku pakai macam mana. Dan aku melihat fa iza ila nisfi saqihi. Dan aku melihat um, um, kainnya itu separuh daripada betih. Betih Nabi sallallahu alaihi wasallam kain tu ada separuh betih. Separuh betih. Maknanya apa? Ha, ini tenang sikit. Jadi macam ada dengar bunyi kipas. Maknanya daripada hadis ni saya nak bang dua tiga benda. Yang pertama, uh, bagusnya kita ni kalau pakai kain atau kain lah terutamanya jubah ke apa dah. Kan? Kalau boleh atas sikit daripada buku lali ni buku lali. Saya pun tak tahu sebab apa nama buku lali. Saya tak tahu sebab apa nama buku lali. Saya pun tak tahu. Mungkin ada ejaan dia silap. Kita dah baca celeng kot. Macam pegar dengan pagar tu kan. Uh, mungkin tak tahu buku lali tu apa. Saya pun tak tahu. Buku... Uh, <gulit> pergi kat buku lah. Saya tak tahu asal tu. Ni buku lali. Baju kita ni kain kita ni. Kalau kita pakai bawah pada buku lali, Hukum dia apa? Makruh. Kalau tuan-tuan pakai sama dengan buku lali, hukum dia apa? Harus. Kalau tuan-tuan pakai atas pada buku lali, hukum dia apa? Sunat. Kalau tuan-tuan pakai atas lagi sikit, afdal. Saya ulang sekali lagi. Afdal, sunat, harus, makruh. Makruh, sunat eh, makro harus sunat afdal. Sama ada sini, sama ada sini, sama ada sini, sama ada sini. Kalau pakai dengan niat sombong takabur belagak, kesemua ni jadi haram. Tang ni jadi haram, tang ni jadi haram, tang ni jadi dosa, tang ni jadi dosa. Sebab saja pakai. Walaupun dia pakai mengikut sunnah yang terbaik. Tapi dia dalam soft, dia kata yang paling bagus sekali aku. Aku memang rasa sombong, tak kabur. Sebab dalam masjid ni aku seorang lah yang mengamalkan sunnah. Maka perangai itu perangai tak bagus. Walaupun yang pakai kat bawah ni, dia jadi makruh. Kat mana pun dia jadi haram. Jangan ada sombong, tak kabur dalam hati kita. Sebab orang dulu-dulu, raja-raja Rom dan Parsi, depa akan pakai pakaian tu labuh sangat. Kerana apa? Nak menunjukkan kemewahan, kemegahan, uh, rasa diri hebat, rasa diri kemah, depa pakai labuh-labuh macam tu. Ah, uh, tuan-tuan pernah tengok tak macam gambar orang putih lama-lama gitu ada pebab lakon balik. Kalau raja-raja dia dia mesti ada pakai macam superman kat belakang tu, dia labuh sampai ke bawah gitu jalan. Dia macam satu kebanggaan tau kalau mereka Saja nak tunjuk kata kami ni orang-orang atasan Rom parsing uh, Duit banyak Kekayaan, kemewahan Staff kami askar semua ramai Kerajaan yang megah uh, Dia saja pakai macam tu Maka kita kadang-kadang ada juga Masa kenduri kahwin Mereka nanti pakai Mereka tengok tak Penghenti perempuan tu pakai hak panjang Sampai belakang tu Ada budak-budak kecil Umur lima tahun, enam tahun Dah jatuh jadual Macam fairy tales Mereka duduk eh uh, ni apa angkat kain tu jalan gitu kain panjang tapi yang sedihnya pengantin tu tudung tak pakai bahagian paras dada ni nampak patutnya Kesemua tu angkat buah tai kepala hang yang yang tu tak payah tutup tak apa yang pentingnya tutup kepala dengan dada dengan aurat tu yang tutup yang hak le nak melewak sampai panjang tu hak teh tak pakai atu yang tak berkena masyarakat akhir zaman ni jadi masyarakat hak pelik gitu dia suka buat benda yang yang kadang, kadang tengok TV, tengok majalah, tengok artis, tengok depa ni buat, depa tu buat, dia pun seronok nak buat. Artis pun ada, bagus ada jenis hak. Tak mengaji ini dia tak tahu juga lah. Jadi dia faham kot tu. Maka kalau boleh kita elakkan. Dalam kita main masjid main semayang, alangkah baiknya kain yang kita pakai tu ataskan sikit daripada buku lali. Sama buku lali pun harus boleh juga lagi. Bila bila Tanpa sebab Makro Tapi contohnya lah Contohnya Tonton pergi Mekah Biasa saiz baju Mekah ni dia besar sikit Beli jubah Jubah cantik sangat lah Beli asal tadi Maghrib tu dia ketang nak pakai dah Isteri dia kata tak payahlah bang Balik Malaysia lah Nak pakai juga <laughs> Dia syok pakai jubah baru Ikut abang lah pakai pula Suami dia pakai Tapi labuh sikit lah ada tak labuh tu dia jadi masuk neraka sebab panjang? Tak, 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 tak. Labuh tu sebab apa? Labuh tu sebab tak jahit lagi. Balik Malaysia dia jahit balik, okeylah tak apa. Jangan kita kata siapa yang labuh. Kerana memang ada hadis. Beberapa hadis bagi Nabi SAW sebut, Ma asfala minal ka'bah ini minal i'dari fa apa-apa sahaja yang labuh daripada buku lali, kesemua itu akan masuk neraka. Maksud di sini, jangan baca seketui hadis teri buat kesimpulan. Tak. Ini untuk orang yang sombong, takabur dan belagak. Maka kesemua itu akan jadi bahan bakar daripada api neraka. Maknanya, pahala ganjaran yang patut orang dapat, jadi tak ada. Jadi susah. Jangan ada sombong takabur. Tapi kalau orang pakai ada sebab, tak apa. Macam Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu dia kurus sikit. Dia dia pakai kain biasanya akan londeh londeh londeh. Nabi dia takut. Nabi kata tak. Hang lain kes sebab kamu ni pinggang tak apa kemas sangat. Duk ikat-ikat tapi duk jatuh, jatuh, jatuh. Yang tu tak apa. Ada sebab. Saja-saja nak pakai. Sebab apa tak boleh? Ada beberapa sebab. Yang pertama, takut kotoran lekat. Ada orang dia suka pakai kain labuh tu, dia jalan ni jadi macam MBSP. Tolong uh, sapu jalan. Sapu jalan sampai kat masjid, diangkat kain tu segala macam maneka bawah kain. Sebab labuh sangat. Yang kedua masalah dia, takut bila kita pergi tanah. Terseret kat bawah tu, kena-kena situ. Lepas tu habis semayang, adalah najis dan sebagainya. Lepas tu hang yang basah-basah tu masuk masjid pula. Kan semua jadi tak bagus begitu. Maka, alangkah eloknya kita pakai terutama dalam waktu nak pakai semayang ni pakailah pakaian yang menepati sunnah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau tuan-tuan pakai labuh tu jangan marah kat dia kerana hukum dia adalah makruh makruh ni taklah haram cuma syarak tak berapa nak syok benda tu kalau boleh kita tengok apa Nabi ajak amma apa Nabi kata tadi tu amma lakafiyya uswa ada alangkah baiknya kamu menjadikan aku sebagai contoh kamu. Maksudnya aku pakai apa atas, hang pakai juga. Tu tanda tuan-tuan main lah Tuan-tuan main mengaji, kita tahu ngaji Syama'il atau nabi punya pakai macam ni-gini-gini-gini. Ni, ni. ha, betul dah tu. Bagus eh. Uh, harus okey, untuk orang perempuan tak sama untuk lelaki. Orang perempuan dia bagusnya labuhkan sikit sampai paras buku lali atau lebih sikit pada buku lali jangan lebih sampai satu hasta panjang nak jalan tak boleh tiga empat kali duduk jatuh tu jadi macam penguin tu payah agak lah jatuh jalan jatuh lapan belas kali jatuh sebab apa kami mengaji syama eh, kena tutup kaki jangan buah teh pala aku <tuh> buk setakat boleh jalan lah tujuannya kalau boleh tak mau nampak kaki kita tu orang perempuan pakailah stokin. Stokin tak mahal. Harga dia RM5. Kalau tak pakai stokin pun tak apa. Tapi pastikan kaki tak nampak. Kau lah, Balut dengan tirai ke. <laughs> Balut dengan serban suami ke. Up to you lah. Ha. Ikutlah apa pun janji. Jangan terlalu labuh. Hadis yang seterusnya adalah kana Uthman bin Affan radhiyallahu anhu ya taziru ila ansafi saqaihi wa qala hakada kan izaruhu sahibi yani an-nabi sallallahu alaihi wasallam adalah saidna usman bin affan pakai kain sarung hingga setengah betih beliau dan berkata beginilah cara sahabatku memakai kain sarung yakni sahabat yang dimaksudkan beliau adalah baginda nabi sallallahu alaihi wasallam jadi yang kedua juga pakaian tu atas sikit jangan panjang sangat huzaifah bin yaman katanya akhadha rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi'adalati saqi aw saqihi faqala hadha mawdi'ul izari fa in abaita fala haqqal lil izari fil ka'bain Nabi sallallahu alaihi wasallam pegang betih aku atau betih dia kata uh, Uzaifah aku tak ingatlah masa nabi tu nabi pegang betih aku ke nabi pegang betih dia nabi tunjuk ni Nak pakai ke ini sampai sini ni Aku tak ingat Nabi Nabi tunjuk contoh tu Nabi pegang betih dia ke? Nabi pegang betih aku Nabi kata ni nak pakai kain ni sampai sini dia main tahap ni. Aku tak ingat lah. Apa Nabi kata? Inilah batas hujung kain sarung. Jika kamu tak suka jangan pula biarkannya sampai menutup kedua buku lali. Ni kaki manusia. Ha, ni, ni, ha, ni kaki ni buku lali. Maknanya Nabi pegang kat sini. Hang nak pakai pakai tang ni. Tapi kalau fa'ina abaita, kalau hang tak mau, hang boleh buat turun. Boleh buat turun. Ni buku lali. Ha, kat siku ni buku lali contohnya. Hang boleh buat turun sampai sini, cuma jangan lebih melerak sampai ke bawah ni. Jangan lebih dari ni. Maknanya, sini boleh, sini boleh, sini boleh. Dia duduk main ke atas ni ya. Eh? Paling border bawah, cantiknya sekali pada dia. Atas pada buku lali, yang tu kira bagus lah tu. Tu tanda tuan-tuan mengaji. Tapi saya harap tuan-tuan, kalau kita jumpa ada orang pakai bawah tu, jangan cepat pi blame dia terus. Hang tak mengaji. Yang ni semua neraka. Hanya <laughs> nak buat begitu kat orang. Orang sumat lemang kat mata orang ni. Raya tak habis dia berkeram. Okey. Atau nanti kita akan masuk bab fi mashyati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cara Nabi jalan. Ada dua tiga benda saya nak bab tuan-tuan. Contoh apa Ustaz? Contoh LGBT tak dan LGBT semua hari lain. Satu ada seminar. Seminar merungkai 131 tanda-tanda kecil kiamat. Sebelum tanda besar ada tanda kecil. Seminar ni akan dijalankan oleh dua orang uh, ulama muda kita untuk ada di tanah air kita ni yang pertama ustaz Wadi Anu akan bincang 83 tanda kecil kiamat Maulana Anwar bin Muhammad Ibrahim 47 tanda kecil uh, masa dia 9 pagi sampai 2 petang cerita pasal kiamat dia tanda-tanda kecil kiamat bila 11 bulan 8 Wise ada Facebook? Ada dah? Uh, tempat dia adalah ILP Kepala Batas Pulau Pinang. Kepala Batas kalau dua exit tentu sampai lah. Dekat lah. Tak jauh mana. Pendaftaran RM20. Seorang. Ketah kerja dapat dan makan tengah hari pun disediakan. Jadi tuan-tuan, saya akan lekat bagi iklan ni tuan-tuan tolong -tuan, lekat dekat situ sebelah tu dan tuan-tuan nak, no, tuan-tuan boleh contact lah ada nombor, malam ni pun ada sama-sama kita, kita punya saudara nazih kita uh, pengarah program tuan-tuan whatsapp nombor dia pun boleh, tuan-tuan buka uh, ni apa nama, UIS Corporation punya facebook penganjur dia adalah UIS Corporation tuan-tuan buka facebook dia PM dekat situ ke Perdana Menteri saya cari tak ada pun muka Perdana Menteri Bukan uh, PM kat dia Ada semua info-info situ Dia akan habis Ini Pertama kali lah Dia iklan kan ha, uh, Baru cerita panas lagi Bukan <laughs> panas enjin Panas cerita-cerita ni Terus saya main sini Saya iklan kat tuan-tuan Jadi Tuan-tuan uh, adalah Pengunjung yang betul <laughs> Jadi tuan-tuan buat apa Tuan-tuan daftar RM20 lah eh, Takkan dapat di muka bumi ni Jadi banyak lah Tentuan uh, tuan-tuan kenal Ustaz Wadi pun banyak duk cerita pasal uh, tanda kecil kiamat dan sebagainya. Info-info yang akan diberi tu insya-Allah sangat bermanfaat untuk kita. Yang bagusnya ada hand out tuan-tuan boleh tulis apa-apa yang Ustaz Wadi sebut, Ustaz Anwar sebut tu tuan-tuan boleh sebut di sebelah. Okey. Tu yang pertama. Yang kedua tuan-tuan. Okey. Saya selalu jugaklah tuan-tuan sejak pada setahun dua lepas ni saya selalu suka habaq pasal musola surau sekolah saya tu saya rasa tu tak pun dah hapai nama dia nama musola tu musola Salman Al Farisi sekolah kebangsaan Jelutong kat Pulau Pinang sekolah saya ada masuk pertandingan yang kita sebut sebagai asis anugerah surau imarah sekolah-sekolah satu Malaysia penganjuran oleh Kementerian Pendidikan bahagian BPI Uh, bahagian pendidikan Islam lah Dapat anjur Jadi dia ada peringkat lah Peringkat daerah tu Peringkat negeri Lepas tu peringkat kebangsaan Salah satu sekolah wakil Nak hantar api. Dia ada beberapa kategori musolla, musolla maksud dia Surau yang bergabung dengan bangunan Surau maksud dia Surau duduk seketui Sekolah rendah Sekolah menengah Tiga empat kategori uh, Banyak orang rasa kan Okay Jadi Musolla saya, surau sekolah saya tu masuk pertandingan tahun ni. Masuk, lepas tu tuan-tuan kena depa nanti main lah, main pantau file lah tuan-tuan tahu memang mampu ya, tiga suku mok yang buat file satu-satu nak kena cerita memang serabut ya. Depa main cek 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 file semua, lepas tu kena bentang inovasi apa kita nak buat semua semua, semua kita buat. Okey. Depa dalam tujuh musolla di Pulau Pinang tu Uh, sekolah saya tu punya musola Salman Al-Farisi tu di senarai pendek. Dalam tujuh ada tiga atau empat sekolah yang dipantau kali kedua senarai pendek untuk kebangsaan wakil Pulau Pinang. Jadi saya ada dua benda nak minta tolong kat tuan-tuan sekarang ni. Yang pertama ialah tuan-tuan uh, kena buka handset tuan-tuan sebab salah satu daripada syarat dia adalah dia kena ada like yang banyak. Sebab like tu tak over banyak lagi. Ada lah. Sekarang dah 900 lebih. Dia kena cukup 1000, baru dia okey. Syarat nak melangkah masuk ke kebangsaan tu, 1000. Jadi hari ni yang officially saya bagi tahu tuan-tuan boleh buka inset. <laughs> buka lah, nampak usia apa. Buka inset, sekejap lagi pun tak apa. Buka inset, tuan-tuan buka data, buka Facebook. Tuan-tuan type, Musola Salman Al-Farisi. Lepas tu tuan-tuan tolong like. Lepas tu tutup data simpan balik ha, Yang tu nak minta tolong kat tuan-tuan Supaya uh, malam ni Cukuplah kita punya Seribu like tu Memang dia punya syarat asas dia tu Nak masuk Bukan like tu nak glamourkan surau dah Supaya bila kita post benda-benda baik Ramai orang boleh tengok dan boleh share Dan benda baik tu Tu nombor satu lah ha, Pelan-pelan tu tengok buat Sambil-sambil tengok -sambil ceramah tu Nombor dua Tuan-tuan Uh, antara inovasi yang kami guru-guru agama duk pikat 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 kita bawa keluar satu idea. Idea kita ialah nama dia ni. Yang dekat saya ni nama dia Kahfi Handy Kit. Kahfi Handy Kit ni makna dia apa? Maknanya adalah surah Al-Kahfi ayat 1 sampai 10. Belakang sini ada 101 sampai 110. Saya hantar ni Ramailah pejabat ni apa pejabat-pejabat uh, pejabat kerajaan dan pejabat-pejabat swasta banyak di Pulau Pinang dah mai beli-beli beli-beli sebab depa kata hari Jumaat hari peta, minggu pertama kami baca Yasin tu tazkirah minggu kedua baca Yasin minggu ketiga baca Yasin minggu keempat saya habaq kita mai kita baca surah al-kahfi dia lebih Uh, antara yang dekat dengan sunnah Nabi SAW baca surah Al-Kahfi dan Kahfi ni juga saya ada tulis hadis kat sini ni kelebihan dia selamat daripada fitnah Dajjal beberapa info sikit lah ayat 1 sampai 10 tu ada keselamatan daripada fitnah Dajjal uh, jadi dan kita duk tengok tuan-tuan saya nak mula ni dengan masjid dengan nak mula di pejabat-pejabat kerana kita nak jadikan dia ni sebagian daripada dana untuk ke Musallah tu bila kita dah dana kita okey, kita nak cetak ni dengan harga yang agak rendah, kita nak bagi kat budak-budak sekolah rendah dan menengah. Nak mula di Pulau, saya akan lajak main ke utara, daerah kawasan kita ni semua. Tuan-tuan yang ada sekolah bagi tahu. Kita akan hantar pi tapi dengan harga yang paling minimum sekali untuk budak sekolah. Karena kalau boleh kita nak sebarkan kebaikan surah Al-Kahfi sebab banyak sangat masalah tuan-tuan di akhir zaman ni manusia hak jenis bubuh anak dalam peti ais. Hak jenis gila cangkui pak mentua. Hak jenis jerot anak orang ni masa bulan Ramadan baru ni. Hak beranak lempak kot tingkap jatuh kot tengah jalan gitu. Dia, dia, tengok tu. Yang berada India tu pegang dia pun jadi gelabah gitu. Baby siapa ke buang gitu. Jadi macam-macam masalah lah saya kata sebelum dajal yang besar tu mai ada dajal dajal kecil yang kadang-kadang dia bawa kita ke arah lebih teruk lagi daripada apa dok ada, ada tu moga-moga dengan bacaan surah al-Quran barakah daripada ni dia akan menyebabkan jadi uh, lebih baik anak-anak kita tu lebih bagus jadi malam ni saya ada bawa surah ni sebahagian daripada uh, masjid tuan-tuan support program untuk surau kerana kalau saya nak minta tuan-tuan harga dia, kita letak 10. Tapi dia bukan 10. Saja letak 10. Kerana untuk sebahagiannya sebagai sumbangan. Sebagai sumbangan. Kalau saya nak pau seorang-seorang 10, memang patah nak bagi mereka aku. Jadi aku main kot ni, aku pau apa juga. Tapi pau kot jauh lah. Pergi pau ada benda bawa balik. Jadi ah ha, saya rasa bagus lah ustaz punya idea ni. Tak apalah, saya beli satu, saya bagi lebih. Ustaz simpan, ustaz cetak, ustaz bagi kalau kat orang lain pula buat program ni untuk ni untuk akan datang pula. Saya kata kat tuan-tuan kita mula di masjid, kita mula di pejabat-pejabat dengan harga dan kita akan bagi harga yang lebih rendah pada murid-murid sekolah supaya depa ni uh, universiti, kolej-kolej ni tuan-tuan, Allah, Cacam masalah yang berlaku kat depa ni Moga-moga sebab dia senang nak buah dalam file ke Nak buah dalam buku ke apa ke Dia uh, macam book size macam tu tu itu tuan, -tuan boleh, boleh simpan je tu Memudahkan kita untuk uh, selalu baca Beli nak bagi hadiah ke kawan, -kawan pemulih dan sebagainya Boleh Nanti selepas solat isya Ada saya bawa dekat luar Nanti ada kawan-kawan tolong tengok nanti Tuan-tuan uh, Support saya sama-sama Sikit-sikit hak ah, mana boleh tolong Kita tolong Dan nombor dua tuan-tuan jangan lupa untuk like tu. Musola tu tolong like. Saya harap insya-Allah malam ni boleh cukup seribu sebab berapa berapa puluh lagi ya nak cukup seribu tu. Uh, saya doa abang dekat geng-geng kami Siapa yang like ke seribu tu Kita nak bagi free satu Tapi tak tahu siapa cukup seribu tu Total like, unlike balik Like, unlike balik Sampai cukup seribu tu Tak like. tahu Masa seribu tu Lapan orang like Aku tak tahu lebih kat siapa tu Uh, itulah dua benda yang saya nak bagi tahu tuan-tuan. Insya-Allah hari ni je tukar jadual tau. Uh, untuk bulan-bulan akan datang kita kekalkan balik pada Sabtu yang pertama nanti. Ah uh, okey. Uh, ada dua tiga benda lah Saya dok plan dah hantar dah surat pi ke Pemod Pemodalan Nasional Berhad PNB untuk saya minta bas rapid. Uh, saya dah buat grafik 3D daripada atas depan macam mana nak ubah bas tu bagi jadi maktabah dan sebagainya ada tiga benda dah dah buat saya harap insyaallah tuan, tuan doa esok panel penilai kali kedua semua jabatan pendidikan yang orang besar semua berkaitan dengan musolla semua akan turun Main bentang pula sekali lagi untuk nak melihat apa yang boleh kita buat untuk bawa uh, jenama musolla tu ke peringkat yang lebih besar lah okey tu saja tuan, tuan terima kasih banyak-banyak atas kerjasama tuan-tuan ada banyak isu yang kita tak dan nak hurai sebab satgi ada perjumpaan dengan ada ustaz-ustaz yang perjumpaan di belah pulau tu jadi saya tak leh lama sangat insyaallah a sekolah saya di PTU dan kuliah saya di Matam Arabi tu insyaallah adalah untuk bulan ni apa-apa kita akan inform bertentuan tuan balik baik, auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين وعلى رسول أجمعين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ربنا اتنا في الدنيا سنه في الآخرة سنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى رسول أجمعين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله